Seramai 12 doktor kontrak yang menyertai hatal doktor kontrak di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 pada 26 Julai lalu telah diambil keterangan oleh polis tengah malam tadi, kata seorang peguam dan aktivis hak asasi manusia, Ashiq Ali. Menerusi hantaran di Twitter, beliau berkata prosedur bermula jam 11.45 malam dan berakhir 4 jam kemudian. Beliau yang turut berada di lapangan ketika itu berkata ia berkait dengan kehadiran media di pusat kuarantin berkenaan yang didakwa hadir tanpa kebenaran. Katanya polis akan terus mengambil keterangan pada hari ini bagi mereka yang tidak bertugas pada malam semalam. Beliau menambah KKM tidak patut benarkan perkara ini berlaku dan mengambil keterangan ketika doktor sedang bertugas adalah satu perkara yang tidak boleh diterima. Semalam, Menteri Kesihatan Dr. Adhanom Ghebreyesus memberi jaminan kumpulan doktor kontrak yang menyertai mogok di seluruh negara pada Isnin lalu tidak akan dikenakan tindakan disiplin. Katanya doktor kontrak berkenaan berhak menyuarakan pandangan masing-masing sambil memaklumkan pihaknya menghormati kumpulan berkenaan.